Yang ini mata tak jatuh tak. Mata tunggang. Eh, tengah pusing. Macam tak lili. Now that planet. Lagi ambil generator untuk tenaga asalnya. Pakai umpan. Tarik situ kaya udah nak. Tarik situ udah nak. Ya. Jambat 300. Umpan get. Eh. Memang bagus. Sekarang enggak. Pan grade A memang tak bagus. Wah, nak ubah. Nak gaya lundang, umpan paling bagus, terbaik. Memang terbaik dah umpan tu. Jom kita.